صحبتي خير الأبرار. رحل الصديق عن الدار في صحبتي خير الأبرار. صلوات الله تبارك، صلوات الله تبارك. ملأ الدنيا بالأنوار. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة
صلي على سيدي سادات والمرادات والإرادات والكائنات حبيبك محمد الأكرم ونورك الأعظم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدي سادات
حبيب الله فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا مملوءة بالحكمة.
tak tahu kau di mana. Kau pergi saat ku tak ada. Ku tahu duniamu terluka, namun tak begini caramu tinggalkan ku pergi. Hanya doa Tuhan jaga, iya. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Aku masih ada di sini, masih dengan perasaanku yang dahulu, tak berubah dan tak pernah berbeda. Aku masih yakin nanti milikmu. Aku masih di tempat ini, masih dengan setia menunggu kabarmu, masih ingin mendengar suaramu. Cinta membuatku kuat begini. Aku merindu, ku yakin kau tahu, tanpa batas waktu. Ku terpaku, aku meminta, walau tanpa kata, cinta berubah. Kau masih di dunia, pulanglah kepadaku. Jika kau telah tiada, ku ingin jumpamu di syurga. Aku merindu, ku yakin kau tahu, tanpa batas. Terima kasih.
البرية نظرة إليّ
يا حبيبنا علي شاي لله شاي لله. Manusia yang ku puja, Allah Muhammad.
Yeah.
kau pernah bermimpi temuinya di tanah suci. Kini kau kan pergi tunaikan panggilan ilahi. Datang dan katakan padanya di sana. وطاب وفد الهنا قد راق
kau susah.